Okey, weather okey nak menuju ke arah selatan mana kita nak pergi nanti. Weather clear. Kan berpijak kat Daya Bunting dulu About 30 minit after half an hour sana. Ada kita move to Pulau Kubal, Mangrove. Kat situ kita orang snorkeling ke apa? Kat mana tu? Daya Bunting. Daya Bunting tak ada snorkelingnya. Ada snorkeling dekat Pulau Kubal. Snorkeling tak ada Pulau Kubal. Dia ada satu tempat yang berabas satu kaki. Macam dia cakap nothing to see. Yang betul-betul snorkeling Pulau Bayar. Okey. Duduk. Pusing. Mau praktis. So yang dia the most banyak eagle dekat sini lah. Kita we have more than 500 eagles. We have more than 500 eagles. So dia ada. Dia memang dekat sini je? Yes. So dia lebih kurang lebih 30 So yang paling besar yang putih ni lah. Kita panggil white eagle. Okay. Kita dah bagi makan buah ni more than 15-17 years lah. Oh lama. So just imagine lah, this eagle is lazy lah. Dia tak tahu nak cari makan sendiri. Yelah sebab dia dah biasa. Every single hours ada makan untuk dia. So akan datang lagi. Aku tak mau betul-betul kamera ni. Oh sebab dia tenang kan? Ya tenang. So air kat sini agak pasir sikit. Siapa yang nak berenang dua, tiga. Cepat lah.
Hei, cepat. Hello. Oh my god. Oh, macam tu. Alah, dia macam tenang je. Memang tenang sini. Tinggi. So the best spot for swimming lah. Okay, without using ni kan? Okay, lagi sekali. Buatlah. Lagi sekali. Alah, buatlah aku. Suara aku tak sedap. Baida! Chicken!
mana rider? There's a fire below us. There's a fire below you. But there's a star. Akan tinggi kan? 감사합니다.